Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP memberi jaminan bekalan ayam mencukupi sehingga selepas Aidilfitri. Menterinya Dato' Alexander Nantalingi berkata pengguna tidak perlu bimbang kerana kementerian sudah mengadakan perbincangan dengan beberapa pengeluar ayam terbesar dan mereka memberi jaminan bekalan mencukupi. Itu semalam pun saya bertelefon dengan seorang tokip yang memiliki banyak ladang. Nah, untuk nak benda pasti, beliau sendiri memberi jaminan kepada saya. Dia kata, "Don't worry," kata dia. Ada dia bahasa Inggeris lah. Kata, memang ada mencukupi bekalan ayam, even selepas raya juga, kata dia. So kita ambil face value lah itu. Jadi sebaraplah ini adalah yang bertahan nanti. Jadi jangan risaulah kepada semua. Beliau bercakap kepada media selepas mengadakan tinjauan ke atas pematuhan peniaga sempena SHMMP di My Farm Outlet di Putrajaya. SHMMP 2021 dilancarkan di seluruh negara bermula semalam sehingga 30 hari iaitu 22 hari sebelum Hari Raya, Hari Raya pertama dan 7 hari selepas itu. Sementara itu, Dato' Alexander berkata pada hari pertama pelaksanaan SHMMP, KPDN HEP menerima dua aduan berkenaan kenaikan harga ayam. Katanya pada peringkat awal, pihak penguatkuasaan memberi nasihat kepada peniaga supaya mematuhi skim yang ditetapkan. Katanya sekiranya masih berdegil, mereka akan dikenakan tindakan atas kesalahan menjual barangan harga terkawal melebihi harga maksimum.